wouldn't be with ya. Guess I'm a quitter, but you're about to dream. Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Ada Murana. Jadi nampaklah you phone ni. Jadi hari ni dia nak makan latok. Latok. Macam agak-agak betul kan. Okay, so ni latok. Pada Encik KJ. Ha, ni kalau Encik KJ tak bagi ni, dia tak buat dah video ni. Padahal orang dah lama dah buat apa review pasal latok. Yeah. Okay, so ni agent latok. Latok. Bukan kau lah halaan. Okay, so ni memang latok premium. So kalau korang buka. Ni dia malih ni. Ah, kan senang guna dua tangan. Ni latok premium. Ni latok ya. Goman eh. Ha, dia goman eh. Canggung. Bau macam bau laut sikit. Memang bau laut pun. Yang makanan laut pun. Ha, dah dia tulis pun rum, apa anggur laut. Ha, latok ni anggur laut agak S-Land. Logat apa? Logat Sabah agak. Gorak pula. Ha. Alah bergorak. Duduk dalam diam kau ni. So ni latok ni anggur laut pula. Adalah kau mana canggur sikit kan bulat-bulat. Sekarang ni nak makan. Cerabi banyak-banyak pun. Bukan aku nak dongah. So ni sos eh. Bawa sos lah. Bawa sos cili. Dah ada ha, latok. Alamak ada air. Okay ni latok eh. Dan cak lotak air batu lagi. Sebab dia korban bileh latok sehingga berosih. Lepas tu oh, benda entah. Bila latok sehingga berosih, gondam latok dalam air soju. Orang 3 minit. Belialah ni ada air batu. Dia letak. Dia letak air batu sekali. Nak buang air soju. Belum meletak dah lah. Ni air batu. Buat air batu. Ni latok ya. Tak banyak dan letak sikit dalam pinggan lah. Takut tak habis lah mula-mula kan. Kalau mula-mula dah makan dah saja untuk video. Ni lah gelak kau ni. Okay, so first try kita ambil sikit lah. Kita ambil satu. Macam mana rasa kan. Okay ni latok. Alah tak tahu orang buang lah. Ni dah malas ni. Tak nampak sos lah tu. Sos ni lah sikit kan sos. Ui. Eh. Masuk pinggan lah. Ni latok. Masuk dalam sos. Okay. Tak dapat dan rasa eh. Sabar. Ambil leseli. Bila kau cik bona tak ada tak sampai nak nyinggah rasa eh tu. Latok ni tak ada lah rasa apa pun. Dia itulah dan kau bah dia nyodap itu sos kan. Dan tak pandai lah pakai benda Allah ni. Kau stick tu lah mesti silang lah. Itulah dan dia. Okay. Roman dan canggu. Nampak tak? Juli lah. Nampak tak nampak. Ni sos eh. Alah sos pun nak habis dah. Latok banyak lagi lah. Ni kalau habis sos ni. Tak tahu lah latok nak makan dengan apa. Makan sardin lah. Dan dah lah tak jenis Johnny tak makan sardin. Latok ni tak ada lah rasa apa. Kosong yo. Dia macam singgam lah kan. Kita makan singgam kan sobat manis tu. Ni makan latok ni sobat sambal tu ha. Dia macam apa. Entahlah. Apa tadi yang buat. Anggur laut. Kalau anggur darat tak payah nak buat cicah. Time 7 wah boleh sumbat dalam mulut. Tapi rasa laut itu ada. Masih-masih laut itu kan. Yalah bodoh dalam laut. Baru dan okey lah latok ni. Latok. Dia kalau sebut cagap sikit kan. Biasalah. Dia dulu lahir ke Arab. Cik, tak ada lah. Pilah ayo. Arab kat mana? Kat pilah. Latok ni. Luar tu lotok lotok. Mak macam corona lah bentuknya. Yo lah. Program. Okay, so makan lagi. Alah, tak konti pula anda makan. Dan naik tak makan seafood. Tapi ni rasa macam laut. Duh. Tak buat apa. Biji-biji tu boleh letup-letup. Yang batang itu rasa macam something. Londi-londi lah macam. Mender kat eh. Mender? Ha? Letupnya. Tap. Tiga sikit je lah. Habis dah. Jom. Dah nak habis ha. So saya pun nak habis ha. Tak tahu macam mana nak makan. Banyak lagi lah tok. Dia rasa dia biasa je lah. Dia nyodap eh sos ni. Betul dengan bahan sos. Kalau sos sedap sedap ada. Macam nasi lemak. Nasi lemak kosong. Tak ada sambal. Tak sedap juga. Ni tak pandai pakai joystick. Ni pun lidi ada ambil ha. Allahuakbar.
Eh, tadi dah makan dan dah baca bismillah. Sebenarnya Adan shoot ni dah banyak kali tau. Tu Adan tak tahu makan dan baca bismillah ke belum, tapi itulah. Bismillahirrahmanirrahim wa akhruhu amin. Mana ada ni hilang? Kau ni buat hal lah dan tengah record. Suapan tu akhir, tapi banyak lagi bokeh dalam bokeh tu. Tak pandai guna joystick, tu lah godi. Yelah kan pakai tak colok pakai tangan. Apa payah pun. Okey dah. Come on. Apa ni? Macam ni pun boleh lah. Okey, satu. Satu malam lah dia ha. So saya ni memang sedap betul dengan bang. Dabi. So saya ni memang sedap putu dan keban. Sebab dia boleh hilangkan rasa apa? Rasa hanyir tu. Tapi ada juga rasa hanyir-hanyir laut itu. Biasalah makanan laut kan, takkan rasa kurma pula. Apa? Kurma padang pasir pula. So ni sos dia. So kalau korang nak, tak ada nanti pun ni. Ada tak ada? Lah tak ada. Mana macam mana nak order? Tak apalah, nanti korang cari lah ni. Agent Latok Premium. Sepah agak. So Parodan Latok ni, Parodan Latok ni. So saya ni memang sedap sebab dia boleh, dia boleh hilangkan rasa, rasa ialah Latok ni sebab dia rasa, rasa laut-laut. Hanya laut dia biasa lah. Kalau kopi laut pun ada bau tu. Makanan pun makanan laut, anggur laut. So ni memang sedap. So saya ni tengok orang yang buat lah. Kalau orang tu buat, pandai buat, sodap-sodap lah makan Latok. Macam mana kau bahan tadi? Singgah, masuk lemak, tak apa-apa. Fakta dan amik kata. Kan? So ya, kalau kau nak, kau boleh lah dapat kan Latok Premium. Kau cari lah sebab kat sini tak ada lah nombor tipu ni. Okay, so pada dan memang sodap. Tapi tak boleh makan banyak lah. Boleh makan sikit-sikit. Kira dalam beberapa hari tu boleh lah. Tak lah, sekali lutap makan ramai boleh lah. Dan dia makan seorang. So makan sikit-sikit lah. Pada dan, dan mungkin bagi Latok ni, Latok eh 5/10. Tapi sos ni memang sedap. 9/10 sos ni. Latok ni 5/10. Sebab dia macam, yelah, ibu bukan makanan semenanjung kan, Sabah Sarawak. So thank you and see you again.